itu tertentu bagi orang-orang kaya saja dan lagi. Nabi sebut dalam satu hadis syarat ta'am fa'amul walimah yud'a ilaiha al-aghniya wa yutrakul fuqara. Sejahat-jahat kenduri atau jamuan atau majlis yang ditentukan panggil orang kaya-kaya saja, tidak dipanggil orang miskin. Nampak? Syarul ta'am, makanan yang paling kotor. Nabi Yusuf panggil orang kaya saja, mesti nak pergi. Jangan dia. Kalau pergi, kena mana? Jadi suai dengan kita-kita. Rumah tu suai lah. Buat tu orang kaya saja. Dah. Kalau orang pergi, kalau satu orang apa? Mesyuarat satu orang kaya saja. Itu lain lah memang. Orang mesti tak tahu. Itu satu orang. Atau ada pada tempat walimah itu perkara maksiat seperti arak. Kalau ada arak, tak payah pergi. Dan kita tak minum. Tak minum pun majlis itu majlis yang mal'unah, majlis yang kena laknat oleh Allah, majlis yang diangkat keberkatan, majlis yang para malaikat pakat sumpah berlaku celaka, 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 celaka. Kita pergi masuk. Tidak minum, dia kita-kita celaka. Bukan darurat, masa kita masuk darurat lain. Darurat ni kita naik kapal terbang. Dalam kapal terbang tu yang tadi jangan agak. Tu lain, tu baru darurat. Bahkan kita nak kejung kapal terbang. Kita nak pergi sendiri kapal terbang itu tak ada. Dah beli mahal. Kapal terbang 200 riyal tu dah naik tu. Jadi darurat. Itu kenderaan yang tak dapat tidur, kita terpaksa naik untuk perhubungan yang jauh. Itu baru darurat. Atau dijana daripada rumah perok ataupun dihijaukan dengan pakai makut pinggang rumah perok atau sudu perok atau sudu mak. Dah boleh. Padahal kelah dah hebat dah VIP kan. Sudu buat daripada emas atau daripada perok. Dah boleh hadis. Kalau kita makan, makan pinggang tu. Makan-makan pinggang tu. Nabi sebut dalam satu hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, innal ladzi ya'kulu wa yashrabu fi aniyati fiddah wa dhahabi inna ma yujadilu fi butunihi nar. Barang siapa sesungguhnya orang yang makan, ya'kulu wa yashrabu fi aniyati dhahabi wal fiddah, sesungguhnya orang yang makan dalam bekas yang diperbuat atau minum dalam pinggan mangkuk gelas yang diperbuat daripada emas ataupun perak, innama yujadiru fi batnihi naru jahannam, hanya sahaja dia membakar di dalam perutnya naru jahannam, api neraka jahannam. Makan daripada pinggan maku dah kira lah buat dengan mas dan perak. Kalau lain boleh. Kita buat mas, kita buat pinggang daripada batu derima boleh. Kita jumpa batu derima besar, besar tong dengar batu derima. Kita hak buat pinggang, tak haram. Mahal tak? Ataupun gelas kita daripada beliang, tak haram. Tapi haram, mas dengan perak sekalipun orang perempuan. Haram juga. Walaupun orang perempuan boleh pakai barang mas, mas. Tapi kalau makhluk pinggang jenis apa akan mak merok kejalanan. Lepas halal, bukan halal semua sekali. Halal tu perhiasan tubuh sahaja. Lepas boleh pakai gelang mah, cicin mah, gata mah, ketuk mah, loket mah. Nah, sendiri hati-hati mah, subang mah, kapal subang mah, boleh pakai. Nah, hasilnya jumpa kaya. Tapi kalau suju mah atau perempuan tu kena laknat. Faham? Tak boleh. Siapa yang apa benda memiliki haram tak? Kita tak guna, kita simpan. Pasal hadiah daripada kawan kita. Hadiah daripada orang sosok, orang kayu, umpama diri kita satu makhluk daripada perak. Makhluk tu wajib kena bong. Serta-merta dimaafkan jika kalau tidak jumpa tukang rebut
ataupun belum balik. Ha, dia maaf ulama kata. Tak. Dia tengok kan ujian dia. Dia pun buka-buka tengok. Piring daripada perok. Nah, atau cawak daripada perok. Atau kudu daripada perok. Kita tak guna. Wajib kena rebuk. Walaupun kita tak guna berdosa. Kita tak boleh nak rebuk. Mereka kena bagi kat tukang. Tukang tak ada. Tukang di polo-polo. Tiga hari lagi baru balik. Khusus hadari. Maka dimaaf tiga hari itu kita tak dosa. Tapi kalau ada situ je, wajib kena suruh segera. Sebab sahabat-sahabat mereka meleburkan semua harta-harta anak yatim yang haram. Nak cek-cek harta anak yatim nak bagi saka, tiba-tiba jumpa makhluk daripada mak dikatok dan dileburkan. Padahal katok harta anak yatim ni haram sangat. Tapi dah balas memang haram, kena lebur dulu. Nampak? Kita dah akan tengok sifat dah zaman dulu wasangu risaka. Haram. Nah, kena rebut dan bukan sebut tebuk larokan. Kalau di sudut mah kena rebut, jangan menjadi bentuk aniah, bentuk-bentuk kalau-kalau yang boleh digunakan untuk bekas makanan. Buat gerai boleh, buat gelam ini kita boleh. Dah, buat subang untuk kita. Eh, tak ada apa-apa. Konyang kita buat kata kaki boleh. Tak ada masalah. Dah. Ha, kena buat benda yang halal. Benda haram kena buat. Sama macam orang lelaki pakai rata, kena lebur. Bukan suruh buang rata tu. Dah bagi, dah nak buat, ada masalah. Dia pakai rata perok, tegok. Dia pakai rata perok, lengan. Hukumnya haram lah. Perhiasan pun lepas. Wajib, bukan wajib buang lah lokal. Wajib kena lebur. Ataupun jual kepada orang perempuan yang hendak makan. Nah, ha, dia.